Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sekali lagi bersama dengan saya, Zack Zaihan dan Zack Zairi. Channel YouTube Zack Zaihan. Okey, kepada mereka yang belum lagi subscribe channel Zack Zaihan ini, saya minta tolong subscribe, button subscribe kat bawah. Kemudian jangan lupa untuk klik button ring tu supaya anda mendapat video notification setiap kali kita upkan video. Okey, hari ini kita nak unboxing satu device terkini yang saya baru dapat daripada IPTV Malaysia. IPTV Malaysia Zack One 2019. Okay, sebelum itu, sebelum kita nak unboxing IPTV Malaysia Zack One version 2019, eloklah kalau saya nak ingatkan balik pada semua para viewers channel YouTube saya. Ingat tak lagi tahun 2016 IPTV Malaysia melancarkan Zack One Plus tahun tu. Okay, masa tu memang dia paling power lah. Kemudian pada tahun 2017 IPTV Malaysia memperkenalkan pula Zack One Silver Edition, memang antara the best selling lah waktu tu, memang antara yang terpower juga. So kemudian pada tahun 2018 IPTV Malaysia sekali lagi, pada awal tahun 2018 IPTV Malaysia memperkenalkan Zack One Plus, dan selepas itu yang terkini lah sebelum IPTV Malaysia yang saya nak tunjukkan. Lepas ni, ialah ni dia, IPTV Malaysia Zack One Gold Edition. So Gold Edition ni tahun 2018, tahun lepas, dan dia antara the best selling IPTV Malaysia punya device lah. So channel boleh dapat semua channel, channel Malaysia, channel luar Malaysia, ada lebih 200 channel, hanya RM40 sebulan. So kita tak nak buang masa, hari ni kita nak unboxing IPTV Malaysia Zack One version 2019 pula. Assalamualaikum, saya Muhammad Azwan bin Abu Hassan daripada Fakulti Veterina UPM. Saya ingin cuba produk ini dan saya dapat info daripada rakan-rakan, dia kata produk ni bagus, jadi saya nak cubalah. Anda pun mesti cubanya juga. Assalamualaikum, saya Zohairi daripada Ampan Jaya. Saya dapat tahu Facebook servis memang terbaik. Okay, nama saya Muhammad daripada Gombak. Saya baru order semalam IPTV. Hari ini sudah sampai. So, saya nampak memang best. Harap yang lain pun boleh follow lah. Saya dapat daripada FB. Okay, saya Sahlan bin Ali daripada Subang. Dan saya dah pakai IPTV ni sebulan lebih. Saya dah pasang satu dekat kedai dan sekarang saya dah pasang dekat rumah, dan saya sangat berpuas hati. Okey, untuk tidak membuang masa lagi, kita akan unboxing Zack One 2019 So kita buka box. So box akan datang begini, belakang ada Facebook punya address, Insta punya address dan website dia. Okey, kemudian senang saja nak buka. Buka kali pertama ni IPTV Malaysia Zack One 2019. Okey, yang pertama sekali dah tentu ada warranty card. Okay, nanti kita kena masukkan nama, alamat dan segala information yang diperlukan. So kita tengok, pastikan baca syarat-syarat jaminan dan butiran-butiran barang yang ada dalam ni lah. So dan tip-tip penjagaan pun ada ditulis dekat dalam kad warranty ni. Okay, kemudian apa lagi yang dapat? Okay, dah tentulah paling penting sekali, device IPTV Malaysia Zack One version 2019 ni. So kali ni dia ada antena supaya boleh pergi Wi-Fi,
boleh ditangkap lebih jauh lagi. So belakang ada nombor telefon untuk customer service, nombor Mac-nya, serial number pun ada kat bawah. Okey, seterusnya apa lagi yang ada dekat dalam kotak ni? Sudah tentu ada kotak kecil yang kedua. Dalam kotak ni ada yang pertama sekali ada HDMI kabel. Kemudian ada remote control. Apa lagi yang ada? Adapter kabel. Dan yang terakhir ialah manual, cara nak pasang. Oh, senang betul kalau ada manual. Manual dalam bahasa Malaysia pula tu. So dia ada dua manual ni, ada depan belakang. So yang merah ni cara nak pasang menggunakan kabel LAN kabel. Kalau jauh router anda, follow instruction, install menggunakan wifi pula. So itulah barang-barang yang ada dalam pack IPTV Malaysia Z1 version 2019 ini. So itu ialah unboxing. Sekarang ni kita nak tunjukkan video macam mana kita nak setting IPTV Malaysia Z1 version 2019. Okay, assalamualaikum. Nama saya Izzat daripada Kampung Lembah Melewa, Gombak. First time saya tengok produk ni memang amat memuaskan dan saya memang recommend lah siapa yang nak beli. Gambar dia memang HD lah, puas hati. Ini baru 720, belum lagi HD. Memang saya kata ambil lah, memang patut ambil lah. Servis memang tip top lah. Semalam saya order, hari ni dah sampai. Tak rugi mencuba. Sila cuba. Okey, pertama sekali kita kena masukkan kabel ni, adapter power . So adapter power masuk kat sini. Ni HDMI masuk dekat slot HDMI, dan jangan lupa LAN kabel untuk masuk ni. Bagi router yang jauh daripada TV, tak perlu pakai ni lah. Kalau boleh masuk, elok pakai. Kalau tak ada, then tak pakai lah, tak payah pakai. So macam saya akan gunakan remote control. Remote control ni, keyboard ni tidak akan datang bersama dengan package anda. Ni kena beli lain. So slot head, dia ada connector, dia menggunakan USB. So masuk dekat USB lah. Okay. So dia ada, yang pertama sekali saya nak cerita dekat device ni, dia ada LCD untuk memaparkan jam berapa. Gila dah on, dia akan keluarkan jam berapa lah automatically. Kalau dia connect dengan internet, dia akan follow waktu tempatan. Okey, selain daripada tu, dia ada slot, 3 slot USB, 1, 2 dan 3. Kemudian dia ada slot untuk LAN kabel, HDMI dan power adapter. Okey, dan yang paling penting sekali, dia ada Wi-Fi signal. Wi-Fi antena untuk nak receive Wi-Fi signal yang jauh. Okey, sekarang ni kita nak setting kali pertama device IPTV Malaysia Z1 version 2019. Okey, pertama sekali kita nak setting ni, pastikan yang pertama sekali bila kita menggunakan LAN kabel, pastikan ni tanda ni ada kat atas, nampak tak? Ini adalah tanda connected by LAN kabel. Kalau tak, dia akan keluar, tak ada keluar apa-apa. Kalau dia tak keluar apa-apa, maknanya dia tak connected lagi. Bila dia tak connected lagi, pastikan wire kabel LAN anda tu connected dekat device belakang tu elok-elok lah. Mula-mula sekali kita kena pastikan yang device kita ni telah di-connected dengan internet. So macam mana kita nak tahu device tu telah di-connected? Yang pertama sekali kita boleh tengok dekat paparan screen LED di LCD di device. So macam tadi kita tengok kan, time dia mesti betul lah dengan waktu tempatan. Kemudian yang kedua kita boleh nampak ni. Ini adalah tanda telah connected dengan LAN, wire LAN. Kalau kata anda tidak connected dengan wire LAN, dia akan, anda boleh connected through Wi-Fi. So kalau LAN, dia cocok je wire LAN dekat slot LAN belakang ni, dia akan automatically connected dan dia akan keluarkan logo ni. So untuk makluman semua, beza, memang ada beza bila menggunakan LAN ataupun menggunakan Wi-Fi. Kalau menggunakan LAN, channel lebih baik, lebih smooth, lebih laju. Seterusnya, kita nak set up. Kali pertama, lepas kita dah connected,
kita kena pergi kat Google Store dulu. Dekat Google Store, kita kena masukkan macam case saya ni, saya dah connected, dah set up dulu. So sepatutnya kita kena masukkan Google dan password Google kita lah. Barulah dia akan naik. Kemudian kita perlu install apps yang dinamakan MX Player. Lepas dah update, lepas dah masukkan Google Gmail dan password, pastikan anda install ni MX Player. Selepas install MX Player, keluar, anda cari pula apps yang kedua, iaitu MV, dia sambung terus, MVCast, yang ni MVCast yang ni eh. Kita tengok yang ni, pastikan anda install dua apps tu, kemudian barulah keluar. Bila keluar, barulah anda klik HAO HD. Untuk mereka yang kali pertama beli device ni, anda klik HAO HD, allow HD media. So klik sini allow eh, klik allow, tunggu sekejap. So selepas je beli, ataupun selepas anda beli, device ni akan dipost kepada anda oleh IPTV Malaysia. Bila dapat je device tu, maklumkan kepada Abang Roy, bagi tahu ke Abang Roy yang anda dah beli device. Lepas beli device, pastikan anda dapatkan username dan dia punya password untuk anda aktifkan HOW HD untuk anda menonton selama sebulan secara percuma. Selepas yang anda beli IPTV Malaysia Z1V 2019 ni, anda juga akan diberikan activation untuk menggunakan IPTV selama sebulan secara percuma. Jadi anda akan diberikan username dalam bentuk number dan juga password dalam bentuk number. Masukkan dan anda boleh menonton selama 31 hari secara percuma, babe. Memang best. Sebaik sahaja anda masukkan username dan password, klik OK dan dia akan reload dan anda dapat percuma 31 hari akses untuk menonton HOW HD semua channel secara percuma, babe. Ada lebih 200 channel termasuk pelbagai channel. Ada channel Malaysia, ada channel movie, ada channel sukan, channel untuk Indian channel, ada channel untuk Chinese, ada channel Korea, ada juga channel Indonesia, babe. Memang puas hati. Dan tidak dilupakan channel-channel kartun untuk anak-anak pun berlambak. Hanya RM40 sebulan, beratus channel anda tengok. Memang tak tidur siang, tak tidur malam, menghadap TV je lah. Okey, secara tak langsungnya, saya nak bagi tahu bahawa gunakan IPTV Malaysia Z1 version 2019 ni memang sangat berbaloi. Dengan harga package starter pack dia yang cukup berbaloi, memang mampu milik, beli sekali, kemudian hanya anda perlu bayar RM40 sebulan untuk menonton 200 channel secara percuma. Semua channel Malaysia yang ada tu, semua kita dapat, termasuklah yang Astro Best, Astro First, Astro On Demand, Astro Box Office, semua dapat. Malah dapat juga channel-channel seperti channel Sport, semua dapat. Channel Sport saja ada lebih 20 channel eh, termasuk channel Wrestling WWE HD, termasuk channel Golf HD, termasuk channel Cricket kalau ada Cricket dan sebagainya. Semua percuma, babe. RM40 sebulan, berbaloi sampai mati. Jadi saya tak nak cakap panjang, setakat ni untuk video unboxing Z1 IPTV Malaysia Z1 version 2019 itu, setakat ini saja. Saya ucapkan terima kasih kepada mereka yang menonton video ini daripada mula sampai ke akhir. Jangan lupa bagi like pada video ini, jangan lupa subscribe, jangan lupa sebarkan video ini kepada kawan-kawan, sharekan dia kepada kawan-kawan. Sebab apa? Sebab memang berbaloi, kita dapat bantu kawan-kawan menjimatkan kos bulanan mereka, nak kena bayar bil TV sahaja dekat RM100 ke RM200 sebulan, tak sampai pun 200 channel. Hanya 100 ke 120 channel ataupun 80 channel ataupun bawah 100 channel je, bayar 100 lebih. Cuma dapat banyak itu saja. Yang ini RM40 sebulan, anda dapat beratus-ratus channel. Itu kita bawa channel, kita belum cerita lagi movie-movie, beribu movie dapat setiap bulan. Jangan lupa, kalau nak tahu bagaimana kita nak tengok movie yang beribu-ribu tu,
tiap-tiap hari boleh tontonnya secara percuma. Jangan lupa untuk saksikan part 2 video sambungan ini ya. Terima kasih dan keladi. Nanti kita jumpa lagi. Bye-bye.